intro macam ni. Jom kita teruskan pada tutorialnya. Mula-mula, install Pixellab, font dan efek yang terdapat link di bawah video ini. Buka apps Pixellab, kemudian pilih size image custom YouTube thumbnail. Okey, lepas tu yang objek dekat tu delete. Lepas tu tukar warna background, pilih warna hitam. Kemudian add text dan tulis nama channel. Ini terpulang ya. Teks apa yang kita nak masukkan. Okey, lepas tu type. Klik OK kalau dah. Lepas tu sesuaikan besar kecil dia. Kemudian cari font yang sebelum ni kita dah download ya. Sebelum tu add dahulu di bahagian my font, add ya yang ada tambah di atas tu. Lepas tu pilih font, kemudian dia akan jadi macam ni. Dan laraskan terlebih dahulu. Kemudian tambah lagi teks. Ya, jika channel kita tu ada 2 nama, tambahkan lagi 1 teks yang berasingan. Seret teks tu berhampiran dengan perkataan yang pertama. Kemudian tukar font teks tersebut sama seperti perkataan yang pertama tadi ya. Font ni kita dah install kan, dekat laptop, dekat handphone. Font ni kita dah install. Okey, ini fontnya ya. And then selected, kemudian klik OK. Okey, besar ke kecil laraskan. Terpulang macam mana kita nak letak ya kedudukan ataupun besar kecil perkataan tu. Okey, bila dah rasa okey, pilih tukar warna font. Yang kedua tu tukar warna merah. Okey. Kemudian kita tukar background belakang. Sebelum tu kita klik dulu position, relative position untuk kedua-dua teks. Kemudian tekan transparent untuk background belakang dan save image. Okey, save to gallery. Baiklah, kemudian buka aplikasi KineMaster. Pilih ratio 16:9. Okey, buka background, pilih background. Okey, ada di bawah video ni ya, pilih background. Okey, ini. Kemudian bila dah tekan tick yang dekat atas tu. Okey, capture frame. Okey, lepas tu okey, kita akan ambil dia sehingga 10.7 ya. Kemudian potong. Tekan gunting tu. Okey, trim to right of playhead. Okey.
Kemudian di titik 0,002 lebih kurang 2 saat pilih media. Oke, lepas tu pilih teks yang kita dah buat tadi. Oke, lepas tu laraskan kecil besar teks tu. Oke. Kemudian masukkan pula pilih media lagi, efek yang kedua. Ada dalam galeri ya. Oke, lepas tu bila dah masuk efek tadi, tekan efek tu. Sekarang dia menutup kan yang tulisan teks yang kita dah buat tu. Oke, tekan efek. Lepas tu pilih dekat bawah tu ada blending. Tekan blending, kemudian cari screen. Oke. Oke, dia dah menutup kan. Oke, tapi screen yang animation kedua ni, putih ni, besarkan sedikit agar dia betul-betul menutup teks yang kita buat tadi itu. Oke. Oke, bila bila dia dah lalu ya, dekat situ kita akan potong ya. Lebih kurang 0,04.7, lebih kurang dekat situ. Trim, tekan gunting tu, lepas tu trim to right of playhead. Okey, bila kita jalankan dia macam ni, tengok ya, tulisan tu, teks tu pun terhapus. Okey. Kita boleh tengok dia berulang kali, pastikan betul-betul. Okey. Okey ya. Macam itulah lebih kurang. Okey, selepas tu ya, kita boleh juga masukkan logo dalam kita punya intro ni ya. Pilih media. Oke. Kemudian carilah logo yang dah kita memang ada atau kita dah siapkan sebelum ni ya. Logo yang kita nak masukkan. Oke, sekarang saya bagi contoh logo yang dalam channel saya yang satu lagi lah ya. Untuk channel ini saya belum ada lagi siapkan logo dia. Oke. Saya masukkan sajalah dulu ya sebagai contoh. Oke, kemudian tekan bila dah logo tu masuk. Oke, kita boleh tekan animation pop ya. Macam tu. Oke, pop. Kita pilih animation, in animation pop. Oke. Dia keluar macam gitu ya. Oke. Kemudian kita pilih media untuk masukkan lagi efek awan ya, efek awan. Baik, yang ini kita, sebab dia latar dia hijau, kita pilih chroma key ya, sebab dia pun menutup juga kan tulisan tu. Oke, enable chroma key. Oke, kemudian hilang, tinggal awan dia. Baik, agak-agak kita boleh laraskan awan tu ya, agak-agak dia menutup logo ya tadi tu ya. Oke, boleh gerakkan dia macam tu. Kemudian agak-agak dia lalu, awan tu lalu menutup logo kita tadi ya. Lepas tu nanti kita boleh
gerakkan sedikit awan tu ya, terpulang lah ya, agak-agak macam mana efek yang kita nak letak ya. Sebab logo intro memang tak lama. Okey, begitu. Betul, agak-agak dia dah menutup. And then sebelum tamat tu kita akan potong logo ya. Tekan logo, lepas tu tekan yang gunting ni. Trim to right of playhead. Okey, jadi awan tu belum habis, logo dah hilang ya. Okey, tadi in animation dah buat pop. Lepas tu yang untuk keluar out animation kita cari, terpulanglah pilihan macam mana. Saya pilih diverge. Okey, maksudnya dia terpisah. Okey, jadi kita tengok semula. Okey, itu teks tadi, kemudian logo keluar. Okay, ya, dia lebih kurang dalam 10.7 saat saja ya intro ni. Kalau nak buat logo yang lebih seram, lagi baguslah kan. Okey, orang kata logo yang seram-seram lah baru sesuai. Okey, yang saya buat ni hanya sebagai contoh saja ya. Okey, yang selebihnya tu kita boleh laraskan ya, ikut macam mana. Adakah selepas teks keluar, teks hilang, logo kita nak terus muncul pun boleh ya. Tarik saja ya, seret, pilih objek mana yang kita nak ubah tu. Okey, macam teks ni saya nak dekat betul-betul dengan yang merah tu ya. Kita boleh dekatkan, kecilkan ya. Okey, kita tengok sekali lagi. Okey, macam tu. Besarkan yang efek putih tu pun boleh juga ya. Okey, yang efek ni ya, saya ada letakkan dekat bawah video ni, deskripsi box bawah video ni, efek ya, font. Okey, semuanya kena install terlebih dahulu, kemudian barulah boleh buat semuanya. Kena ada bahan lah ya, bahan ya untuk background ya, yang awan tu. Okey, kecuali logo dengan nama tu, teks tu memang tidaklah ya, kena buat sendiri. Okey, yang lain ni terpulang ya, in animation apa semua ya. Untuk tulisan ni pun, teks ni pun kita boleh buat kalau kita nak letak in animation juga ya. Manalah tahu kan, rasa-rasa macam kita nak simpan animation untuk teks ni pun boleh juga ya. Terpulang daripada kita. Okey, nampak macam trail lah begitu ya. Okey, jadi ini adalah untuk mencipta satu kelainan ya. Saya tak kisah kalau rakan-rakan semua nak ambil teknik yang sama untuk membuat intro pun tidak jadi masalah ya. Agar saya cuma berharap perkongsian ini memberi manfaat kepada semua ya. Okey, jadi sampai berjumpa lagi. Kemudian bila dah siap semua, tekan export ya. Tekan export. Bila dah tekan export, dia akan tersimpan ke galeri ya, dalam galeri font. Okey, kalau nak pastikan boleh semak semula dalam video sistem. Okey, jadi inilah hasil yang telah kita buat tadi. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum. Dadah.